bertemu kembali. Hari ini kita nak share resepi pulut sekaya ataupun lebih dikenali Tok Haji Skabek. Okey, jom start. Okey, ambil 2 ketul gula Melaka dan 2 sudu gula merah. Masak sehingga semuanya cair. Okey, jangan lupa masukkan daun pandan. Okey, biarkan ia mencair dan agak kepek-pekat. Kemudian pecahkan 10 biji telur. Okey, kacau-kacau sehingga hancur dan kembang. Kemudian masukkan 1 kotak santan kara 200 ml. Kemudian campurkan sekali dengan gula yang telah cair tadi. Masukkan ke semuanya. Okey, kacau-kacau sehingga ia sekata. Okey, ketepikan. Sekarang kita kukus pulut yang telah direndam selama sejam. 2 cawan pulut. Okey, rata-ratakan. Kemudian masukkan 1.5 cawan santan yang telah dicampur garam. Okey, dah masak. Okey, rata-ratakan sehingga tiada ruang udara. Padat-padatkan dia supaya lapisan atas tidak menembusi ke dalam pulut. Okey, sekarang boleh kita tuangkan adunan yang atas tadi. Okey, kukus sehingga 30 minit. Okey, dah masak. Okey, dia akan memang akan menggelumbung macam ni sebab ia memang 100% daripada telur dan santan sahaja. Okey, selamat mencuba. Bye.